Oh. Cepat tau. Skandal ke nak berat. Dia sampai tu si YouTube bang. Nak ke YouTube go? Ya ke YouTube. Sampai tu si YouTube ping. Pipik nak kena ngipu lah nak ping. Apa lah nak kena. Pakai tolong kau ni pulang ke ni. Cuma kau tolong ke. Saya. Lama. Tapi tunggu untuk ni pun ada kelas. Nah, tunggu non ini pun. Kalau besar tapi belum kelas. Gang ibu tahu mana nak unsa kau? YouTube, bukan YouTube. Tapi nak kau mana? Kaya upload di nak kau bukan nak skupin ster. Ya, woi, kita ni tu skupin ster musik kata anak.